Dia bawa pergi jumpa dengan raja. Maka raja panggil Sarah masuk ke dalam istana, dan Nabi Ibrahim tunggu di luar. Raja pun tanya kepada Sarah, "Ya Sarah, ma alaqatuki bi Ibrahim?" Wahai Sarah, apa hubungan hang dengan Ibrahim? Maka kata Sarah, "Ana ukhtuhu," aku adik perempuan kepada Ibrahim. Raja ni tuan-tuan, raja yang berpengalaman. Dia boleh kenal bini orang ke, anak dara ke, dia boleh kenal. Dia tengok, dia kata, "Sarah, hang jangan duk ngurung aku. Hang bukan adik Ibrahim, hang bini Ibrahim." Gelak macam orang jahat sikit kan? Jadi tuan-tuan, raja ni dia tengok Sarah, dia suka pada Sarah. Sebab Sarah cantik, bini Nabi Ibrahim. Dia turun daripada tempat dia, mai dekat Sarah. Maka dia nak peluk Sarah. Bila nak peluk Sarah, Sarah pun membaca satu doa. Sarah berdoa dengan satu doa. Doa ni tuan-tuan boleh diamalkan dan boleh dibaca. Mudah-mudahan kita terhindar ataupun dielak daripada dicabul dan dirugul. Tuan-tuan tak payah siapa nak rugul tuan-tuan. Orang perempuan lah, khususnya orang perempuan. Dicabul barangkali. Tapi dirugul, saya rasa tuan-tuan tak kena rugul kot. Boleh diamalkan. Doa dia ni yang dibaca oleh Sarah. Allahumma in kuntu amantu bika wa amantu bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadzal kafir. Dapat juga. Dapat. Laju sangat. Kita habis slow ni. Mana sempat nak baca slow itu, orang nak rebut. Baik. Itu dah masalah dah lah. Ambil yang Melayu senang. Saya nak ingat perjok terdoa tu, lupa, dah ini kena rubah macam tu lah. Ambil yang Melayu tak apa. Maksud daripada doa yang dibacakan oleh Sarah, "Ya Allah, jika aku beriman kepadamu dan beriman kepada Rasulmu dan menjaga kehormatan diriku yang hanya aku serahkan untuk suamiku, maka jangan biarkan orang jahat ini mengapa-apakan aku." Itu makna doa. Itu maksudnya. Ya Allah, jika aku beriman padamu dan beriman pada Rasulmu dan menjaga kehormatan diriku yang hanya aku serahkan untuk suamiku, maka jangan biarkan orang kafir ini mengapa-apakan aku. Jangan biar dicabut aku, jangan biar dia jangan. Allah Ta'ala minta daripadamu, ya Allah, jangan biarkan dia buat apa-apa padaku. Itu maksud doa yang dibacakan oleh Sarah. Baik, bila Sarah baca doa macam ni tuan-tuan, raja tadi nak peluk. Bila nak peluk, tiba-tiba dengan kekuasaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, seolah-olah macam ada satu tangan cekik raja ni. Tapi tak nampak tangan pun. Seolah-olah macam ada satu tangan yang cekik raja ni. Bila kena cekik, dia tak boleh nak mendapat. Kemudian dia terangkat. Macam doa cekik tu, angkat dia. Jadi dia macam terapung lah, tak boleh nak lepas, tak lepas. Sarah bila tengok macam ni, Sarah jadi panik. Sarah berdoa pula, ya Allah, jangan bunuh dia. Kalau kau bunuh dia, orang akan kata aku bunuh dia. Jangan bunuh dia. Kalau dia mati nanti, orang akan kata aku yang bunuh dia. Sebab di dalam pun siapa dia? Raja ni dan Sarah. Orang lain tak ada. Jadi kalau jadi apa-apa dekat raja ni, orang akan kata dia yang buat. Maka tuan-tuan, jatuh raja ni. Allah Ta'ala lepaskan dia. Dengan kuasa Allah, dia jatuh raja ni. Tadi dia angkat, dia jatuh. Jatuh, tarik nafas. Tak sampai 3 minit tuan-tuan, raja ni bangun balik. Percubaan kali kedua. Tadi percubaan kali pertama gagal. Percubaan kali kedua nak peluk Sarah. Bila nak peluk Sarah, Sarah baca doa yang sama lagi. Allahumma in kuntu amantu bika wa amantu bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallin alayya hadzal kafir. Maka tuan-tuan, mai lagi sekali kuasa tu, seolah-olah macam tangan main cekik dia, terangkat. Oh, tak boleh nak lepas, tolong. Tak boleh nak lepas. Sarah bila tengok macam tu, Sarah doa, ya Allah, jangan bunuh dia. Kalau aku bunuh dia, orang akan kata aku bunuh dia. Jatuh raja ni. Jatuh tuan-tuan. Cari inhaler, lelah rupanya. Tak padangan lelah. Ambil paham 3, dah.
bangun kali yang ketiga tuan-tuan, percubaan kali ketiga, nak peluk Sarah baca doa yang sama, raja ni terangkat tuan-tuan, kemudian Sarah baca doa, jatuh raja ni, jatuh mati pucuk terus. Mati pucuk terus jatuh. Sebab apa? 3 kali kena macam tu, tak boleh nak lepas. Maka jatuh tuan-tuan, raja ni kata, sebelum ni tak pernah lagi dah mana-mana perempuan yang masuk dalam ni boleh lepas macam tu saja. Tapi hari ni tuan-tuan, silap orang. Isteri Nabi Ibrahim, bukan calang-calang isteri kepada Nabi, isteri kepada Rasul, kekasih Allah. Apa jadi? Dia rasa malu, raja ni rasa malu. Walaupun raja ni memang power tuan, memang power raja. Tuan-tuan bayanglah, pagi makan, sarapan pagi, tongkat Ali power tu. Makan tengah hari, tongkat Ali power Rangers. Makan malam, tongkat Ali power supply. Memang power punya raja ni. Tapi silap orang, kena dengan Sarah isteri Nabi Ibrahim, jatuh macam tu saja. Jadi Sarah selamat daripada raja ni, dan raja ni pun rasa malu. Sebelum tak pernah hari ni gagal, tapi hari ni gagal, dia rasa malu. Lalu dia menghadiahkan kepada Sarah seorang gundik daripada istana yang bernama Hajar. Dia bagi kepada Sarah, bagi hadiah kepada Sarah, menjadi gundik, menjadi hamba kepada Sarah, menjadi hamba kepada Sarah. Yang kemudiannya Sarah merdekakan dan dikawinkan dengan Nabi Ibrahim, dan Hajar melahirkan anak yang bernama Nabi Ismail. Dia ada sejarah lah, macam mana Hajar boleh berkahwin dengan Nabi Ibrahim. Dia asalnya adalah gundik dari istana raja ni, kemudian raja ni hadiahkan kepada Sarah. Sarah merdekakan, bebaskan, kahwin dengan Nabi Ibrahim, dan melahirkan anak bernama Ismail, dan Sarah melahirkan anak yang bernama Ishaq. Sejarah tuan-tuan, daripada Nabi Ismail turun sampai Nabi Muhammad. Daripada Nabi Ishaq lahirlah Nabi Yaqub, daripada Nabi Yaqub lahirlah keturunan Bani Israel. Itu dia punya pecahan ataupun silsilah keluarga Nabi Muhammad dan juga daripada Bani Israel. Jadi Nabi Ibrahim kata kepada kita, itu kali yang ketiga dia bohong. Apa? Dia suruh bini dia mengaku. Adik jangan mengaku bini. Jangan habang kata bini, sebab kalau habang bini habis lah, raja tu nak. Tapi kalau habang kata adik itu pun, raja tu cuba nak. Maka Nabi Ibrahim kata dia bohong. Ulama kata Nabi Ibrahim tak bohong. Nabi Ibrahim tidak bohong. Kenapa? Memang Sarah itu adik Nabi Ibrahim. Macam mana adik boleh kahwin dengan abang? Baik, adik dari sudut seagama, adik dari sudut seakidah. Dan kita kalau dah sama akidah, satu agama, kita kata apa? Adik-beradik lah, saudara dari sudut akidah. Dan kita duduk Malaysia ni, tu saudara-saudara kita duduk di mana? Duduk di Myanmar, duduk di Afrika, duduk di mana? Mereka seakidah dengan kita, maka mereka adalah adik-beradik kita. Maka maksud daripada Nabi Ibrahim itu ialah adik seakidah dengannya. Baik, kita pun pergi cari Nabi lain tuan-tuan, cari. Nabi Ibrahim kata pergi cari Nabi lain, kita pergi cari. Cari-cari jumpa dengan Nabi Musa AS, minta tolong daripada Nabi Musa. Nabi Musa tak boleh tolong. Nabi Musa kata, dulu aku pernah bunuh orang. Ada kisah, ada sejarah dia. Ketika mana Nabi Musa tengok seorang tentera Fir'aun, dia pergi buli seorang Bani Israel. Jadi Nabi Musa pergi nak leraikan. Bila Nabi Musa tolak macam tu, jatuh tentera tu mati. Nabi Musa takut. Dia takut, Nabi Musa pun tinggalkan Mesir, keluar daripada Mesir. Kita cari Nabi lain. Nabi Musa suruh pergi cari Nabi lain, cari-cari, jumpa dengan Nabi Isa. Jumpa Nabi Isa, kita kata kepada Nabi Isa, minta tolong, isfa'lana. Maka Nabi Isa senyap. Nabi Isa tak kata apa. Ya pun tidak, tak pun tidak. Dia tak kata apa. Setengah riwayat kata Nabi Isa menjawab bahawa dia tak boleh tolong kita kerana dia nak menjawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana manusia menjadikan dia sebagai anak Tuhan. Dia nak kena jawab. Kerana manusia menjadikan dia sebagai Tuhan, dia nak kena jawab. Siapa dia? Agama Kristian ataupun agama Nasara. Nabi Isa kata, aku nak kena jawab benda ni. Baik, kita pun cari Nabi yang lain tuan-tuan. Akhirnya kita bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila jumpa dengan Nabi Muhammad, kita minta syafaat, kita minta tolong. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sujud di bawah arasy Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi minta daripada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan pertolongan kepada umat manusia. Maka Nabi Muhammad diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala kata, wahai Muhammad, angkat kepadamu. Nabi Muhammad sujud di bawah arasy Allah.
Kemudian Allah Ta'ala kata kepada Nabi Muhammad, angkat kepadamu, minta, aku akan beri syafaat, kamu akan diberikan syafaat. Maka Nabi Muhammad memberikan syafaat yang terbesar untuk seluruh umat manusia, iaitulah syafaat dipercepatkan perhitungan, yang dinamakan sebagai syafaat uzma, syafaatul uzma, ataupun syafaat yang terbesar, iaitulah dipercepatkan hisab. Duk tunggu giliran tuan-tuan lama, duk tunggu tu lama. Jadi dipercepatkan dengan syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan tuan, syafaat daripada Nabi bukan sekadar syafaat yang uzma itu ataupun syafaat yang besar, bahkan syafaat-syafaat lain pun mudah-mudahan kita dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah sebut ada 70,000 orang yang akan masuk syurga tanpa hisab. Ada 70,000 orang yang masuk syurga tanpa hisab. Sahabat yang bernama Ukasyah bin Mihsan, dia kata, ya Rasulullah, doakan aku bersama dengan 70,000 orang ni. Nabi kata pada Ukasyah, anta minhum, hang daripada mereka. Sahabat-sahabat lain pun bangun, ya Rasulullah, kami pernah. Nabi kata, sabaqakum Ukasyah telah mendahului hangpa. Maksudnya apa dia? Kalau pakat tu minta, tak habis ya. Jadi Ukasyah telah mendahului hangpa. Hangpa dapat, hangpa usahalah. Hangpa buatlah macam mana pun. Kalau Allah Ta'ala berikan kepada hangpa, hangpa akan dapat. 70,000 tuan-tuan, sikit ke banyak? 70,000 bukannya sikit tuan-tuan. Bilangan kita, bilangan pada pandangan kita 70,000 banyak, tapi hakikatnya 70,000 tak banyak mana tuan-tuan. Dengan bilangan manusia yang ramai, bilangan orang Islam yang ramai ni tuan-tuan, 70,000 terlalu sedikit. Ada tak harapan agak-agak kita nak boleh duduk dalam 70,000 ni? Agak-agak ada tak tuan-tuan? Agak-agak lah ada tak? Ya pun tidak, tak pun tidak. Tuan-tuan sebutlah insya-Allah. Insya-Allah. Doa-doa mudah-mudahan boleh masuk 70,000 ni. Boleh duduk selah ketiak siapa pun tak apa. Yang penting boleh masuk 70,000 ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala masukkan kita. Dan tuan-tuan kena tahu juga, Ukasyah yang dapat tiket daripada Nabi ni, dia mati macam mana? Ukasyah ni mati dalam medan peperangan. Memang layak dia masuk syurga tanpa hisab. Bukannya mati atas katil, bukannya mati duduk sambil tengok astro warna, duduk gelak-gelak mati. Bukan. Dia mati dalam medan peperangan. Itu Ukasyah. Baik. Dan banyak lagi tuan-tuan amalan-amalan yang boleh kita lakukan untuk mendapatkan syafaat daripada Nabi. Antaranya perbanyakkan selawat ke atas Nabi. Kemudian kita memperbanyakkan dengan mengamalkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Itu juga merupakan daripada amalan yang boleh menyebabkan kita mendapat syafaat daripada Nabi. Dan satu tuan-tuan, satu yang kita boleh buat, sehari kita boleh buat lebih daripada 5 kali. Apa dia? Apabila kita mendengar azan, habis azan kita baca doa azan. Baca doa azan tu tuan-tuan, Nabi sebut dalam hadis yang sahih dikeluarkan oleh Imam Bukhari, siapa yang baca doa lepas azan, halat lahu syafaati, halal baginya, layak baginya mendapat syafaat. Siapa baca doa lepas azan? Tuan-tuan, doa lepas azan kan? Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa makan. Saja tengok tuan-tuan lena tak? Itu doa makan. Semua kita nak makan kan? Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah ati Muhammadin, sampai habis. Nabi kata halat lahu syafaati, layak baginya mendapat syafaatku. Jadi mudah-mudahan tuan, kita ambil pengajaran daripada kisah ni, daripada cerita. Saya kira macam cerita lah tu. Cerita Nabi Adam, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan juga Nabi Muhammad, bagaimana keadaan di hari kiamat itu. Mudah-mudahan kesedaran pada kita untuk terus kita lakukan amal-amal kebaikan bersama kita dengan Islam ini, istiqamah kita dengan amalan-amalan saleh, sabatnya kita, tetapnya kita dengan kebaikan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan bantu kita dan Nabi SAW akan memberikan syafaat kepada kita di hari kiamat. Mudah-mudahan tuan-tuan, di saat mana Nabi-Nabi semua melepaskan diri, semua lepaskan diri kecuali Nabi Muhammad bantu kita, Nabi Muhammad tolong kita. Jadi kita sebagai umat Nabi, kita rasa sangat bangga kerana kita adalah umat Nabi. Dan bukan bangga begitu saja, tetapi kita kena membanggakan Nabi SAW dengan kita.
Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan pada pagi ini dapat sama-sama kita hayati dan sama-sama kita fahami dengan sebaik-baiknya. Dan saya mohon maaf banyak di atas kekurangan dan ketaksiran. Makan masa agak panjang, sejam lebih kan. Jadi saya mohon maaf sekali lagi. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah serta yang kurang itu adalah daripada diri saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.